Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Mu'izzadin Wat Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin, Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam bertitah, menegaskan isu belia tidak boleh diabaikan, sebaliknya projek pembentukan jati diri belia perlulah lebih jelas akan tujuan utamanya. Pada hemat baginda, jika cuma berupa riadah atau berbentuk hiburan semata mata belumlah memadai untuk membina jati diri yang hebat. Justru, Baginda menekankan langkah untuk menangani gejala sosial juga perlu dirancang di samping membina jati diri. Bertitah pada keberangkatan tidak berjadual ke Kementerian Kebudayaan dan Sukan pagi tadi, Baginda menggariskan Kementerian Kebudayaan dan Sukan bertanggungjawab dalam hal ehwal budaya, belia dan sukan serta secara khusus menangani pembangunan masyarakat. Bidang tanggungjawab kementerian berkenaan memanglah luas. Kerana itu, ia diperuntukkan satu peruntukan yang hampir mencecah 94 juta bagi tahun kewangan 2019-2020 dengan peningkatan sebanyak 22.8% daripada tahun sebelumnya. Kementerian ini perlu benar-benar peka dan sentiasa menilai program-program yang dirancangnya terutama program-program pembentukan jati diri bagi belia kerana situasi masa kini sangat merungsingkan dengan para belia mudah terjebak kepada perkara-perkara yang tidak diingini isu dadah curi dan penyeludupan sering berlaku dilakukan oleh golongan belia malah ada khabar para belia yang diberikan jolokan sebagai belia masjid pun tidak terkecuali turut terlibat melakukan jenayah bahkan jenayah yang sangat keji iaitu memecah tabung masjid ini semua tidak syak lagi adalah cabaran kepada pihak-pihak berkenaan khasnya Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Isu belia tidak boleh diabaikan. Projek pembentukan jati diri belia perlulah jelas. Apa ia yang sebenarnya? Sudut apakah yang diutamakan dan berupa apa? jika cuma berupa riadah atau berbentuk hiburan semata-mata maka pada hemat beta itu belumlah memadai untuk membina jati diri yang hebat. Kebawah Dulia Mahamlia menegaskan langkah untuk menangani gejala sosial juga perlu dirancang di samping membina jati diri belia. Justru baginda membangkitkan persoalan adakah Kementerian Kebudayaan Badan Sukan sudah menyediakan rancangan. Langkah-langkah yang sedia ada diambil oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, Titah Baginda, ialah seperti mentadbir pusat bahagia pulai yang bertanggungjawab bagi kepentingan anak-anak istimewa dan orang-orang kelainan upaya OKU. Sebilangan daripada penuntut yang dihantar ke pusat ini adalah untuk mengikuti kursus-kursus kemahiran selaku pemangkin bagi mendapatkan pekerjaan yang bersesuaian. Namun apa yang diketahui mereka itu tidak menjadi pilihan kepada pihak-pihak majikan sama ada di kerajaan mahupun swasta. Betul melihat berlakunya perkara ini patut mendapat perhatian serius dari Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Jawapan mesti dicari. Mengapakah berlaku yang sedemikian itu? Adakah kursus-kursus yang ditawarkan belum mencapai tahap yang diperlukan? atau ada sebab-sebab lain seperti tenaga pembimbing kurang berkemahiran atau persekitaran pusat latihan sendiri tidak menjanjikan suasana yang bersesuaian seperti sebuah sekolah biasa berbanding pusat ini mempunyai kawasan yang sentiasa tertutup dengan dilengkapi pagar seolah-olah pusat tahanan layaknya adakah faktor-faktor seperti ini pernah diteliti atau ditinjau oleh pihak kementerian beta juga ingin tahu adakah para sukarelawan yang terlibat menangani wabak coronavirus telah menjalankan tugas mereka dengan sempurna dengan tidak mengabaikan juga kebajikan mereka untuk menerima elaun selaku sukarelawan. Kebawah Duli Yang Maha Mulia juga mengambil maklum Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan memang mempunyai banyak perancangan antaranya menghidupkan pusat belia Bandar Seri Begawan. Bagi menjayakan rancangan itu, tegas baginda. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan telah menyerahkan tugas dan tanggungjawab kepada kumpulan para belia dengan peruntukan kewangan disediakan oleh pihak kementerian. Rancangan telah pun berjalan sebelum lagi berlaku musibah COVID-19 dengan acara pada setiap malam minggu jalan raya di hadapan pusat belia ditutup bagi memberikan laluan pada aktiviti-aktiviti di tempat berkenaan iaitu untuk para usahawan belia mengadakan acara-acara perniagaan termasuk hiburan live band, busking dan acara keugamaan pada bulan-bulan tertentu keugamaan hostel pusat belia juga digunakan sebagai penginapan berbayar beta ingin mengingatkan ia tidak wajar untuk dilepas begitu saja mengikut kesukaan sendiri-sendiri fikirkan juga kesesuaian dari semua aspek terutama aspek budaya bangsa dan agama apabila melihat kepada definisi ini maka nyatalah budaya itu bukan merujuk kepada hiburan dan keseronokan sahaja. Tetapi ia adalah tamadun dan peradaban yang sifatnya sungguh luas dan besar. Oleh itu, Beta berharap supaya Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan hendaknya memahami perkara ini. Kebawah Yang Maha Mulia bertitah menggariskan salah satu peranan kementerian yang menyangkut hal ehwal tamadun dan peradaban dimainkan oleh Jabatan Dewan Bahasa dan Pustaka. Jabatan tersebut titah baginda bertanggungjawab untuk memajukan dan mengembangkan bahasa khasnya bahasa rasmi negara dan dalam makna ia menjadi jentera kepada pembangunan tamadun bangsa. Maka dalam hubungan ini, Bete belum lagi melihat satu usaha besar ke arah itu, bahkan usaha yang dianggap rutin pun seperti kempen bulan bahasa, kalaupun ada, ia cuma seperti ala kadar sahaja. Lain-lain projek yang juga masih menjadi tanda tanya ialah pengubahsuaian dan pembaikan ke atas bangunan museum di Kota Batu. Beta difahamkan pembaikan ini telah pun berjalan sekian lama tetapi belum juga siap-siapnya. Pada masa awal-awal dahulu, bangunan museum di Kota Batu adalah berkeadaan sangat menarik sehingga diminati oleh pengunjung-pengunjung luar dan dalam tetapi keadaan ini berubah dengan kedatangan era baru dan barisan para pentadbir yang mengambil alih pentadbiran sepatutnya dengan kehadiran era baru dan pengurusan baru akan menambah baik lagi keadaan tetapi apa yang berlaku bangunan museum untuk sekian lamanya hingga sekarang masih sahaja ditutup. Beta menyarankan supaya perkara ini dikaji mengapa keadaan begitu merosot dan hendaklah dicari jalan mengatasinya. Kebawah Dulia Mahamlia juga menyentuh mengenai persediaan atlet-atlet negara menjelang sukan bertaraf serantau dan antarabangsa. Di bidang kesukanan, Berangkali yang mustahak ditimbangkan ialah mengenai persediaan negara menghadapi sukan-sukan bertaraf serantau dan antarabangsa seperti sukan Asia Tenggara, sukan sea. Adakah para atlet kita sudah dilengkapi dengan latihan-latihan padu atau pihak kementerian? masih sahaja melakukan pemilihan sedang masa sudah pun suntuk. Selain itu, prasarana milik kementerian seperti bangunan-bangunan dan kompleks sukan juga perlu diurus sebagai keperluan. Semasa keberangkatan tidak berjadual pagi tadi, kebawah Duli Yang Maha Mulia pada Kesuri Baginda Sultan dan yang dipertuan Negara Brunei Darussalam berkenan meninjau beberapa bahagian di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia mula-mula berangkat meninjau ke bahagian pensyen-pensyen Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM pada bulan Mac 2020. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia telah memperkenankan JAPIM untuk melaksanakan pembayaran pensyen-pensyen, allowance-allowance dan bantuan kebajikan bulanan melalui bank sebagai pilihan tambahan selain daripada pembayaran secara lazim melalui penghulu dan ketua kampung. Langkah tersebut diambil berdasarkan nasihat Kementerian Kesihatan dalam menangani perkembangan terkini wabak COVID-19. Actual science. Yeah, in London? Yeah. You, less than university. The environment is good. I when the, when the condition, they can a yeah. yeah. also yeah. I Bahagian pentadbiran dan kewangan JAPIM bertanggungjawab dalam hal ehwal berkaitan dengan pentadbiran dan pengurusan umum kementerian termasuk pentadbiran kekitangan, kursus, kewangan, pengawalan stor, pemeliharaan kenderaan dan bangunan serta penilaian prestasi. Bahagian ini juga bertindak selaku urus tia kepada jutaan kuasa pengurusan lembaga tawaran kecil kementerian, jawatan kuasa perkembangan sumber manusia, jawatan kuasa teknologi maklumat dan perjawatan dan tata tertib dan jawatan kuasa sebut harga. Ya, yang bekerja di sini? Ayah bekerja di sini yang bahagian bantuan 35 orang. Ini adalah pekerja yang berhubung dengan manager yang mengantar semua permohonan kepada

bahagian belia dan bahagian latihan serta pusat sumber jabatan belia dan sukan berperanan untuk membentuk belia supaya bertanggungjawab kepada agama, raja, bangsa dan negara melalui program-program kebeliaan dan kesukanan di samping menyediakan dan melaksanakan program latihan kepimpinan belia dan kemajuan sukan yang berasaskan matlamat dasar belia negara dan dasar sukan negara. Bahagian ini juga menggalakkan dan melaras penyertaan belia dalam pertukaran program dua hala sama ada serantau dan antarabangsa. Mungkin Apa yang dokumen-dokumen amalah dia dapat sulitlah bagi untuk Kementerian Sains dan Teknologi. Bahagian penyelidikan, perkembangan dan hal ehwal antarabangsa bertanggungjawab dalam menyelaras kedudukan negara bagi hubungan kerjasama dan komitmen sektor-sektor di bawah Kementerian Kebudayaan dan Sukan dalam mendukung matlamat Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dengan negara-negara luar serta pertubuhan-pertubuhan serantau dan antarabangsa. Pelaksanaan ini diterapkan dalam menyokong pencapaian visi dan misi Kementerian yang berpaksikan kepada prinsip persahabatan, saling hormat menghormati dan bebas daripada campur tangan di dalam hal ehwal dalaman negara masing-masing. Sama ini dulu tuan tuan, aku bukan nama, aku tukar nama dari Jasmine kan, ya nak aku

dari Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan ke bawah Duli Yang Maha Mulia meneruskan keberangkatan tidak berjadual ke Pusat Bahagia di Kampung Pulai dan Stadium Negara Hasanal Bolkiah Berakas. Tapi, tuanku, yang Mula ditubuhkan pada tahun 1980, Pusat Bahagia Kampung Pulai dihasrat untuk memberi peluang kanak-kanak kelainan upaya mendapat pelajaran seperti kanak-kanak biasa khususnya dari segi latihan asas kemahiran. Ia bagi melahirkan orang kelainan upaya yang berdikari, bertanggungjawab di samping dapat menyumbang kepada masyarakat. 把人家欺负的。 Sejak tahun 2015, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan telah pun mencapai objektif mis, visi dan misinya seperti mempunyai dasar serta panduan nasional dalam bidang kemasyarakatan, kebudayaan, kebeliaan dan kesukanan. Objektifnya juga termasuk melibatkan secara aktif pelbagai agensi dalam mengukuhkan nilai patriotisme, keusahawanan dan semangat kekitaan dalam kalangan masyarakat khususnya para belia. Kebawah Duli Yang Maha Mulia mengakhiri keberangkatan tidak berjadual di Stadium Negara Hasnal Bolkiah Brakas bagi meninjau perkembangan program inkubasi pusat pembangunan belia PPB. Program Inkubasi Pusat Pembangunan Belia PPB merupakan salah satu inisiatif kerajaan melalui Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan memberikan peluang kepada para belia menggunakan kemahiran yang dipelajari melalui kursus yang ditawarkan. Kursus yang ditawarkan itu adalah sebagai persiapan ke arah menjadi usahawan yang mandiri dan menjadikan keusahawanan sebagai salah satu kerjaya pilihan. SMS Brunei Prihatin bagi dana pengiraan muda mahkota Al-Muhtadi Bilah untuk anak-anak yatim kini dibukakan untuk orang ramai untuk menyalurkan sumbangan. Perincian beritanya menyusul selepas ini. Teruskan bersama berita perdana. SMS Brunei Prihatin bagi dana pengiran muda mahkota Al-Muhtadi Billah untuk anak-anak yatim dana merupakan salah satu usaha dalam mempelbagaikan cara atau mekanisme bagi memudahkan orang ramai menyalurkan sumbangan ikhlas mereka khusus kepada anak-anak yatim di negara ini. Majlis pelancaran SMS Brunei Prihatin bagi dana tahun 2020-2021 dan penyampaian sumbangan dana dalam bentuk kupon untuk pembelian peralatan dan keperluan persekolahan anak-anak yatim diadakan pagi tadi di Kompleks Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Perasmiannya disempurnakan oleh yang berhormat Pihin Datu Laila Raja Major General Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua, selaku pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Dana Pengiran Muda Mahkota Al-Muhtadibillah untuk anak-anak yatim. Pada majlis ini juga yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mokti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, selaku Ahli Lembaga Pengarah Yayasan Sultan Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah menyampaikan sumbangan dana kepada anak-anak yatim dalam bentuk kupon bagi pembelian peralatan dan keperluan persekolahan bagi tahun 2021. Sebanyak 3,697 keping kupon disumbangkan kepada anak-anak yatim yang berdaftar di Sekretariat Dana di seluruh negara. Juga hadir Dr. Dayang Nur Imtihan binti Haji Abdul Razak setiausaha tetap perancangan guna tanah dan alam sekitar Kementerian Pembangunan

Kumpulan Sains dan Pertahanan atau Defence Science and Technology DSTG Kementerian Pertahanan disaran untuk mengkaji dasar dan langkah-langkah yang dapat diambil untuk menginstitusikan proses serta mekanisme bagi menjana inovasi sains dan teknologi dalam pelbagai lapisan di Kementerian Pertahanan dan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB. Menteri Pertahanan kedua membuat seranan tersebut pada majlis pelancaran jilid pertama Jurnal Frontier, Kementerian Pertahanan petang tadi. Yang berhormat Pihin Lera Raja Major General Bersara Datuk Pada Kesri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof seterusnya menekankan bahawa batasan terhadap sumber-sumber penyelidikan bermakna sesebuah organisasi harus bekerjasama dengan pihak-pihak berkepentingan untuk mencapai objektif penyelidikan dengan efisien dan berharap ada ruang dalam strategi penyelidikan dan perkembangan pertahanan itu untuk memperkembangkan lagi kerjasama dengan pihak-pihak dalam dan luar negeri bagi manfaat bersama. Alhamdulillah, pelancaran Frontia hari ini merupakan satu lagi milestone yang penting dan membanggakan bagi Kementerian Pertahanan serta Angkatan Bersenjata Diraja Brunei ke arah melamat pembangunan dan perkembangan sains dan teknologi pertahanan. Membanggakan kerana jurnal ini merupakan antara hasil usaha gigih dan dedikasi dalam melaksanakan pelbagai projek penyelidikan dan perkembangan di bidang sains dan teknologi pertahanan dari beberapa tahun kebelakangan. Adalah menjadi harapan perambah saya bagi jurnal tersebut dapat menjadi sebagai salah satu landasan utama dan laluan untuk mengungsikan idea dan dapatan kajian saintifik serta memupuk keinginan pembelajaran berterusan dan inovasi di Kementerian Pertahanan dan Angkatan Bersenjata Raja Brunei. Majlis diteruskan dengan penyampaian jurnal berkenaan kepada wakil-wakil dari kementerian-kementerian dan institusi-institusi pendidikan dan sijil penghargaan kepada pengarang-pengarang jurnal Frontier yang terdiri dari para pegawai dan penyelidik daripada Kementerian Pertahanan dan ABDB. Jurnal Frontier merupakan hasil usaha di STG, Jabatan-Jabatan dan Unit-Unit Sains dan Teknologi di Kementerian Pertahanan dan ABDB. Seramai enam kori dan lapan koriah menyertai pertandingan membaca ayat-ayat suci Al-Quran bagi Kementerian Kewangan dan Ekonomi dan jabatan-jabatan di dalamnya. Pengumuman keputusan dan penyampaian hadiah pertandingan diadakan petang tadi penyampaian hadiah dan sijil-sijil kepada pemenang disempurnakan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Dr Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua Johan Kari disandang oleh Awang Muhammad Hafizu Nurul Alamin bin Muhammad dari Tabung Amanah Pekerja. Manakala Johan Kariah disandang oleh Dayang Noraimah binti Napiah dari Jabatan Kastam dan Eksais Diraja. Pertandingan yang diungkayahkan oleh Tabung Amanah Pekerja pada tahun ini adalah salah satu aktiviti tahunan kementerian berkenaan dalam menggalakkan pembacaan Al-Quran di samping mengetengahkan bakat kalangan pegawai dan kakitangan. Kementerian Pembangunan melalui Jabatan Kerja Raya JKR akan menaik taraf dan menambah baik beberapa infrastruktur di negara ini. Sebelum itu, petang tadi berlangsung majlis penandatanganan kontrak dan persetujuan pelantikan konsultan bagi projek-projek di bawah kendalian Jabatan Kerja Raya, Jabatan Kemajuan Perumahan dan Jabatan Alam Sekitar, Taman dan Rekreasi. Majlis penandatanganan disaksikan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Jurutera Awang Haji Suhaimi bin Haji Gafar. Menteri Pembangunan. Penandatanganan kontrak bagi projek-projek pembinaan tersebut ditandatangani antara pemangku ketua pengarah kerja raya, pemangku pengarah kemajuan perumahan, pemangku pengarah alam sekitar, taman dan rekreasi, pemangku pengarah saliran dan pembentungan, pemangku pengarah perkhidmatan air, pemangku pengarah perkhidmatan bangunan serta wakil-wakil kontraktor yang dilantik. Majlis diteruskan dengan penandatanganan persetujuan pelantikan konsultan bagi dua buah projek iaitu projek College University, Perguruan Agama Seri Begawan dan Masjid Baru Skim Tanah Kurnia Rajati, Kampung Telisai. Penandatanganan persetujuan ditandatangani oleh Jurutera Awang Haji Amir Hishamuddin bin Pihin Orang Kaya Amar Pahlawan, Datuk Seri Setia Awang Haji Zakaria, Setia Usirta Infrastruktur Perumahan dan Profesional Kementerian Pembangunan dan Wakil Konsultan juga hadir Datuk Seri Paduka Arkitek Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsen, Timbalan Menteri Pembangunan. Kerja-kerja pengumpulan, penulisan dan penerbitan kompilasi resolusi pilihan badan penasihat syariah Bank Islam Brunei Darussalam BIBD telah berjaya disempurnakan dan siap dicetak pada bulan Ogos tahun lalu. Buku kompilasi tersebut adalah dalam versi bahasa Melayu dan telah sempurna diterjemahkan ke dalam versi bahasa Inggeris bagi memberikan manfaat yang lebih luas kepada pengguna yang tidak menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Perkara tersebut antara yang dinyatakan oleh yang dimuliakan pihin orang kaya Paduka Setia Raja Datuk Paduka Seri Setia Awang Haji Suhaili bin Haji Mohidin Hakim Mahkamah Rayuan Syariah selaku timbalan pengerusi Lembaga Penyeliaan Kewangan Syariah semasa majlis pelancaran buku kompilasi Resolusi Pilihan Badan Penasihat Syariah BIBD 1993 hingga 2016. Resolusi-resolusi BPS BIBD yang dipilih adalah sangat relevan dan sesuai bagi tetapan, rujukan, panduan dan maklumat kepada penasihat penasyariah, pengamal-pengamal keuangan dan juga orang ramai secara amnya. Berdasarkan resolusi-resolusi yang terpilih, ianya memperlihatkan bagaimana sesuatu produk dan perkhidmatan keuangan Islam, khususnya produk dan perkhidmatan yang ditawarkan oleh BIPD berkembang dan berinovasi semenjak institusi kewangan ini ditubuhkan sehinggalah hari ini standing dengan produk-produk kewangan lain yang ada di pasaran sama ada di peringkat tempatan maupun peringkat global. Dalam perkara berkaitan dengan kewangan dan perbankan, Perbankan Islam rujukan-rujukan hukum hakam tidak terhad pada mazhab syafi'i sahaja Bahkan juga ya, bersifat terbuka dengan merujuk kepada mazhab ahli sunnah wal jemaah Yang antara lain seperti mazhab Hanafi, Hambali dan Maliki Sebanyak 53 buah resolusi badan penasihat syariah telah dipilih dan dimuatkan dalam buku kompilasi resolusi pilihan badan penasihat syariah BIBD 1993 2016 termasuk resolusi-resolusi badan penasihat syariah Bank Islam Brunei Berhad IBB sejak ia mula ditubuhkan pada tahun 1993. Buku kompilasi tersebut mengandungi profil ringkas dan sejarah penubuhan bank di samping akta yang berkaitan dengan operasi perbankan Islam yang mematuhi prinsip syariah Tidak ada kes jangkitan baru COVID-19 dicatatkan hari ini di negara Brunei Darussalam namun dua kes aktif sedang dirawat di pusat pengasingan kebangsaan Dalam saluran akhbar mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam Kementerian Kesihatan maklumkan jumlah keseluruhan jangkitan 150 kes dengan kes yang sembuh seramai 145 orang Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020 manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 9 kes. 541 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala seramai 8603 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac lalu. Sementara itu, 308 sampel ujian virus SARS-CoV-2 dilaksanakan, menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 sebanyak 77,394 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini, lari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan Talian Kesihatan 148. Kedutaan Thailand di negara Brunei Darussalam menganjurkan kempen penerimaan darah bagi komunitinya sempena sambutan ulang tahun ke bawah duli yang maha mulia Raja Bumibol Adelyadish pada 15 Disember 2020 dan sebagai sokongan kepada pusat penerimaan darah bagi bekalan semasa situasi kecemasan. Kempen diadakan pagi tadi di pusat penerimaan darah Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Salihah. Hadir Puan Yang Terutama Watani Bumut Wang Sekol, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Thailand, yang juga menyampaikan makanan tradisi Thailand sebagai penghargaan kepada para pegawai dan kegitangan di pusat tersebut atas kegigihan dan dedikasi mereka. Kira-kira 60 warga komuniti Thailand mendaftar bagi menderma darah. Program latihan keusahawanan di Hasrat dapat membantu para usahawan belia, wanita dan masyarakat yang produktif melalui peningkatan kemahiran dan program pertumbuhan yang mampan dan inklusif. Program yang bermula bulan Ogos lalu berakhir petang tadi dengan majlis penyampaian sijil. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan, setiau setetap di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Seramai 15 usahawan tempatan di didedahkan dengan latihan bagi meningkatkan dan membina kecekapan serta kemahiran. Program latihan keusuanan merupakan anjuran Big Begawan Projek dengan kerjasama beberapa rakan dan disokong oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Juga hadir yang berhormat Dayang Nik Hafimi binti Abdul Hadi, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Sebanyak enam pasukan dianugerahkan dalam majlis penyampaian hadiah bagi anugerah perniagaan Shell Lifewire Brunei kali ke-13 SLWBA 2020. Majlis berlangsung petang tadi di Ibu Pejabat Syarikat Progresif. Penyampaiannya disempurnakan oleh Dr. Chin Wei K, Timbalan Setiausaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan. Juga hadir yang berhormat Dayang Khairunisa binti Awang Haji Ashari, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Pengasas Bersama Pengarah Penglibatan Komuniti Green Brunei. Tahun ini sebanyak 19 pasukan layak masuk ke pertandingan termasuk dari Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE, Universiti Brunei Darussalam UBD dan Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA. Shell Life Wire Brunei ditubuhkan sejak tahun 2001 yang antara lain bertujuan untuk mempromosi perkembangan keusahawanan yang telah berjaya melatih kira-kira 16,000 belia negara ini. Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya MKKJR mengadakan sesi taklimat pengenalan program kesedaran keselamatan jalan raya kepada Road Safety Champions yang dilantik semasa majlis hari memperingati mangsa-mangsa lalu lintas jalan raya sedunia baru-baru ini. Taklimat melibatkan 100 orang Road Safety Champions dari sektor awam dan 100 orang Road Safety Champions dari sektor swasta yang akan memberi taklimat keselamatan jalan raya kepada kementerian, jabatan atau syarikat masing-masing dan pihak swasta terpilih. Hadir Pengiran Haji Muhammad Zain bin Pengiran Haji Abdul Razak, Timbalan Setia Usaha Pengangkutan, Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi selaku Setia Usaha MKKJR antara pengisian taklimat perangkaan kemalangan, etika pemanduan dan perundangan mata di Merit. Keadaan cuaca tidak menentu dan hujan lebat sejak Jumaat lalu menyebabkan beberapa kawasan mukim batu apoi terutama kampung Simbatang dan kampung Lemaling di Jalan Selapun, daerah Temburong mengalami tanah susur dan pokok tumbang. Tindakan cepat jawatan kuasa pengurusan bencana daerah DDMC membantu penduduk kampung yang terjejas. Dalam sidang media petang tadi, Pengiran Amir Mubarak bin Pengiran Hashim, pemangku pegawai daerah Temburong selaku pengerusi DDMC menjelaskan mengenai bantuan yang telah dan sedang dijalankan manakala kampung-kampung yang terjejas telah dikenal pasti. Hari ini sebanyak 72 bantuan catuan makanan telah diagihkan kepada para penduduk yang terjejas. Mentawan juga dibuat di dua buah lokasi tanah susur di Kampung Rebada dan Kampung Lemaling serta satu kejadian pokok tumbang juga di kampung Lemaling. Pengimarahan masjid bukanlah suatu yang mudah dan bukan hanya menjadi tanggungjawab pegawai masjid sahaja tetapi juga ahli jawatan kuasa takmir masjid. Lewat petang kemarin, Masjid Ar-Rahman, Kampung Tanjung Bunut mengadakan majlis penyampaian surat lantikan AJK Masjid kepada 38 orang ahli bagi sesi 2020 hingga 2022. Penyampaiannya disempurnakan oleh Awang Haji Amir Hisham bin Haji Masri, pemangku pengarah Hal Ehwal Masjid Kementerian Hal Ehwal Ugama. Juga diadakan penyampaian sijil penghargaan kepada 52 orang AJK Masjid bagi sesi 2018 hingga 2020. Pasukan polis di Raja Brunei berjaya menahan seorang lelaki tempatan yang dipercayai terlibat dalam kes jenayah rompakan bersenjata. Kejadian berlaku pada di sebuah kedai runcit di Jalan Pasir Berakas, daerah Brunei dan Muara. Pemangku penguasa kanan polis Haji Muhammad Khairul Aminin bin Haji Idris, pemangku ketua bahagian siasatan jenayah besar Jabatan Siasatan Jenayah seterusnya menjelaskan. Seorang warga asing yang merupakan juru jual di kedai runcit tersebut telah menjadi mangsa rompakan dipercayai menggunakan senjata tajam berupa sebilah pisau. Sewaktu kejadian, mangsa telah diugut untuk menyerahkan hasil wang kedai walau bagaimanapun mangsa enggan untuk menurut permintaan suspek. Pergelutan pun berlaku, mangsa telah mendapat kecederaan manakala suspek telah berjaya melarikan diri. Pihak pasukan polis diraja Brunei melalui balai polis berakas telah dihubungi bagi menjalankan siasatan awal. Berikutan dengan laporan kejadian tersebut, unit siasatan pecah rumah dan curi kereta dengan dibantu unit siasatan khas Jabatan Siasatan Jenayah telah mengambil alih penyiasatan dan berjaya membuat penahanan kata suspek berkenaan hasil bantuan daripada orang ramai. Suspek merupakan seorang lelaki warga tempatan berumur 30 tahun dan kes ini masih dalam sesatan pihak pasukan polis diraja Brunei. Dalam pada itu, pihak pasukan polis diraja Brunei juga telah berjaya menemukan beberapa barang-barang bukti seperti pisau, kenderaan dan juga pakaian suspek yang digunakan bagi membantu penyiasatan dan pendakwaan. Kes ini disiasat di bawah seksyen 392 rompakan Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22. Jika sabit kesalahan akan membawa penjara bagi suatu tempoh tidak melebihi 30 tahun dan disebat tidak kurang dari 12 kali sebatan. Pasukan Polis di Raja Brunei memohon kerjasama dan bantuan orang ramai bagi mengesan seorang lelaki warga negara Malaysia yang dikendaki bagi membantu siasatan. Sungkin anak agak 38 tahun, pemegang kad pintar berwarna hijau bernombor 51274154. Sebarang maklumat mengenainya, lari laman sesawang Pasukan Polis di Raja Brunei www.polis.gov.bn atau hubungi Balai Polis Seria, daerah polis Blight melalui talian telefon 3222612 atau talian kecemasan 993 atau balai polis berdekatan.